misi menyelamat MT Bunga Laurel di dalam Ops Fajar 8. Pada 20 Januari 2011 jam 11.40 malam waktu Malaysia, sebuah kapal dagang MT Bunga Laurel milik Jepun yang disewa oleh MISC Berhad telah dirampas oleh sekumpulan 7 orang lanun Somalia. Insiden ini berlaku kira-kira 300 batu nautika di timur Muscat, Oman, setelah kapal MT Bunga Laurel dipisahkan di kawasan selamat setelah diiringi oleh kapal TLDM melalui perairan Teluk Aden di dalam Ops Fajar 8. Kumpulan lanun tersebut menaiki sebuah bot laju yang diturunkan daripada kapal lain yang telah dirampas oleh lanun sebelum ini. Mereka menyerang kapal MT Bunga Laurel yang di dalam perjalanan menghantar minyak pelincir dan bahan kimia daripada Asia Barat ke Singapura. Menyedari akan kehadiran lanun-lanun tersebut, anak kapal MT Bunga Laurel sempat mengaktifkan sistem amaran keselamatan SSAS sebelum bersembunyi di bilik keselamatan berhampiran dengan bilik jentera kapal. Kesemua lampu dipadam dan enjin utama ditutup. Tepat jam 11.40 malam, kapal sokongan TLDM Bunga Mas 5 telah menerima panggilan kecemasan daripada MISC yang melaporkan bahawa kapal MT Bunga Laurel telah diserang oleh lanun dan juga terdapat sebuah kapal lanun turut berada di situ. Bertindak di atas panggilan kecemasan tersebut, satu tim pasukan khas laut Pascal TLDM diatur gerakkan daripada kapal Bunga Mas 5 yang berada kira-kira 14 batu nautika daripada tempat kejadian. Dua buah bot RHIB dan 14 orang anggota Pascal yang diketuai oleh Lieutenant Commander Maznan bin Saad bergegas ke lokasi kejadian. Helikopter Fennec TLDM turut diatur gerak bagi melakukan pemantauan dan memberi bantuan tembakan daripada udara. Lanun daripada kapalnya cuba menghampiri kapal MT Bunga Laurel bagi memberi bantuan kepada kumpulannya, tetapi tembakan tepat oleh anggota Pascal yang berada di dalam helikopter Fennec ke arah kapal lanun telah menggagalkan cubaan tersebut. Berlaku pertempuran singkat di atas kapal MT Bunga Laurel setelah anggota Pascal dari dua buah bot RHIB berjaya menaiki kapal tersebut. Akhirnya, kapal MT Bunga Laurel berjaya dibebaskan daripada lanun kira-kira jam 1.20 pagi. Kejayaan tim Pascal menyelamatkan kapal MT Bunga Laurel telah berjaya membebaskan 23 orang anak kapal warga Filipina dan berjaya mengelakkan kerugian kehilangan kargo bernilai RM30 juta. Walau bagaimanapun, status kapal lanun daripada segi kerosakan dan kecederaan tidak dapat dipastikan kerana pertempuran berlaku pada waktu malam. 7 orang lanun tersebut telah berjaya ditawan, manakala 3 orang daripadanya mengalami kecederaan. Di pihak anggota Pascal pula, tiada anggota yang tercedera. Beberapa laras rifle AK-47 termasuk yang telah diubah suai, kelopak peluru dan pistol Tokarev TT-33 buatan Soviet telah berjaya dirampas. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau cadangan, sila tinggalkan komen di ruangan yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe demi menyokong channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi, insya-Allah. Apa yang akan anda saksikan ini tidak pernah disiarkan untuk tontonan umum. Yang kami maksudkan, situasi cukup genting, insiden kapal Bunga Laurel ditawan lanun Somalia di Teluk Aden Januari lalu. Bahagian pertama laporan operasi kapal Bunga Emas 5 di Laut Arab bersama Junaidi Subuh. Laurel, can you confirm how many person on board? How many pirate you can confirm on board Laurel? Pirate boat, this is Malaysian warship. Ini situasi sebenar insiden kapal milik syarikat perkapalan dan logistik MISC Berhad Bunga Laurel ditawan lanun 20 Januari lalu. Lanun bertindak tidak lama selepas kapal tinggalkan konvoi yang diiringi kapal auxiliary Bunga Mas 5 TLDM. Dengan segera tindakan menyelamat dilakukan anggota terbabit. Saya bimbangkan keselamatan anggota kru-kru kapal di Bunga Laurel. Kerana mereka dah memanggil kapal Bunga Mas 5 berkali-kali ya, mengatakan pintu bilik kebal mereka diketuk dan dicuba dipecahkan. Saya tak boleh bayangkan sekiranya pintu tu dah dipecahkan oleh pihak lanun dan mereka berjaya menawan kru kapal Bunga Laurel. Ketika itu, sekumpulan lanun berada di sebuah kapal induk lanun. Mereka dikatakan lebih berpengalaman dan memiliki pelancar roket serta senjata berat lain. Helikopter TLDM terbang selama hampir 2 jam. Tembakan kemudian dilepaskan bagi menghalang lanun merapati kapal. Kami pun
bagi mengambil risiko untuk penerbangan malam tu disebabkan nyawa hidup dengan mati ada nyawa di kapal tu kan. Sebab tu yang kami mengambil risiko tu dan juga bila sampai kat tempat tu kami fikir macam mana nak halang daripada lanun tu naik ke kapal. Lantas tindakan nekat diambil. Bunga Mas Lima merapati Bunga Laurel. Kapal tersebut pun tak ada fender di mana yang kita boleh merapat dengan selamat. Alhamdulillah lah, mungkin kita bernasib baik saya dapat bawa kapal kita hampir terus ke Bunga Laurel tanpa sebarang kerosakan. Bukan keselamatan kita yang kita fikir tahu. Keselamatan satu anggota saya tengah menghampiri Bunga Laurel dan satu lagi keselamatan warga kapal yang sedang bersembunyi. Saya kalau boleh benda tu saya nak berjalan dengan lancar dan cepat. Kejayaan misi itu bukti perancangan.